Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tuan-tuan, apa khabar semua? Ustaz doakan supaya anda semua dalam keadaan sihat afiat. InsyaAllah pada siaran J2J, Jom Tu Jannah kali ini kita akan berkongsi satu cerita yang sederhana tetapi insyaAllah ada pengajarannya. Cerita berjudul Sebutir Telur Burung Raja Wali. Kisahnya begini, ada seorang petani berjalan, tiba-tiba beliau ternampak sebutir telur burung Raja Wali. Diambilnya telur burung tersebut, dibawa balik ke rumah dan diletakkan bersama dengan telur-telur ayam yang lain. Selang beberapa ketika, tiba-tiba si ibu ayam ini pun datang, ram secukup rasa sehinggalah akhirnya menetaslah semua telur-telur ayam yang lain termasuklah telur burung Raja Wali. Maka hari demi hari, minggu demi minggu, bulan demi bulan menyaksikan bagaimana suasana kehidupan burung Raja Wali itu hidup dan larut bersama dengan ayam yang lain. Berjalan dan tak mampu nak terbang. Walhal dia boleh terbang, tapi apakan daya, dia larut dalam suasana menjadi seekor ayam. Sampailah seketika bagaimana anak burung Raja Wali ini melihat adanya burung Raja Wali yang terbang tinggi di udara. Terlintas dalam hatinya, ya Allah, alangkah baik kalau aku ni bukan ayam, tapi burung Raja Wali yang boleh terbang. Dalam kurungan, dia itu memang burung Raja Wali, tapi apakan daya, mindsetnya, mentalitinya, environment hidupnya tidak mau keluar daripada kepompong menjadi kepompong suasana ayam. Sehinggalah burung ini tua dan mati. Sampai mati pun dia memposisikan diri dia adalah seekor ayam dan tidak mampu untuk terbang menjadi burung. Masya Allah, tuan-tuan dan puan-puan, itulah ceritanya. Maka apakah pengajaran untuk kita? Hadirin sekalian, pengajaran untuk kita ialah mari kita mengenali potensi diri kita sendiri. Mari kita mengenali di mana kehebatan kita, di mana kekuatan kita, di mana kelebihan kita. Dan daripada situ mari kita explore dan mari kita build up potensi diri yang ada pada diri kita. Jangan kita mudah pasrah. Jangan kita mudah surrender. Jangan kita mudah mengalah. Oh, aku ni lemah, aku ni bodoh, aku ni jahil, aku ni nothing, tidak ada apa-apa. Tidak. Allah Azza wa Jalla menjadikan kita manusia ini, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya kami telah jadikan manusia ini dengan sebaik-baik kejadian. Tapi kenapa kita lihat di luar sana berlakunya tafawus, perbezaan? Ada yang bodoh, ada yang cerdik, ada yang kaya, ada yang miskin, ada yang malas, ada yang rajin. Ia terpulang kepada kita macam mana kita menggerakkan raksasa yang ada dalam tubuh badan kita ini untuk kita sampai ke satu tahap kita ni benar-benar hebat. Mari kita menjadi orang yang hebat. Sebagai contoh, mutaakhir ni ramai yang mengeluh, wah, cost of living is very high. Bagaimana suasana kehidupan yang begitu tinggi. Kemudian, maybe kita cemburu melihat kekayaan orang lain di luar sana. Sedangkan dalam Islam, Masya Allah, Ustaz baru saja menamatkan kajian tentang macam mana Islam mencipta satu instrumen untuk memastikan penganutnya adalah kaya raya. Kita lihat sebagai contoh, Nabi SAW bersabda, Tis'atun min a'syar rizqi at-tijarah. 9/10 rezeki berada di tangan orang businessman. Ini Nabi kita yang lorongkan. Tapi maaf cakap, siapa yang ambil produk ini? Non-Muslim di luar sana. Kita orang Islam takut untuk berniaga, takut untuk berbisnes. Jadi akhir sekali kita tidak maju, kita tidak kaya. Maka itu bukan silap pihak lain.
kita yang tidak mahu menjadi burung Raja Wali. Begitulah juga dengan satu ayat Quran yang sering kita baca. Ya ayyuhalladzina amanu aqimus salah wa atawuz zakah. Wahai orang-orang yang beriman, dirikanlah salat dan tunaikan zakat. Namun di sana ada satu tafsiran yang sangat menyentuh hati ustaz. Apa dia? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, aqimus salah, dirikanlah salat, wa atawuz zakah, dan bekerja keraslah kamu sehingga kamu ni kaya raya, supaya bila kamu ni kaya raya, kamu boleh menunaikan rukun Islam yang namanya keluarkan zakat. Maknanya apa? Islam sengaja memperuntukkan rukun namanya zakat supaya apa? Orang Islam awal-awal lagi mesti menjadi kaya raya. Maka ini sebagai contoh. Mari kita bebaskan diri kita, bebaskan keupayaan kita, maksimalkan dalam apa jua sekalipun. Pendidikan terbaik, ekonomi kita terbaik, jihad fi sabilillah kita terbaik. Maka pada masa itu, insya-Allah kita bukan sekadar menjadi burung Raja Wali, tapi kita mampu terbang untuk menjadi sesebenarnya burung Raja Wali. Fikir-fikirkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tuan-puan yang dirahmati Allah sekalian, alhamdulillah bermula 3 Januari 2018 pembangunan Ma'had Tahfiz Integrasi Madinatul Huffaz fasa kedua mulai dibina yang akan menelan kos sebanyak 8.4 juta di Gombak. Maka Ustaz mewakili warga tahfiz, pihak pengurusan tahfiz mengalu-alukan sumbangan daripada tuan-puan untuk tujuan tersebut. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.